Dalam perkembangan berkaitan, Dr. Ahmad Zahid juga menegaskan tidak akan membubarkan Muafakat Nasional MN. Sebaliknya, kata beliau, UMNO dan PAS akan terus memperkasakan gabungan tersebut. Mengulas lanjut, Ahmad Zahid mengakui perkahwinan politik yang baru berusia setahun jagung itu juga tidak lari daripada berdepan masalah. Namun tegasnya, komponen parti BN termasuk MIC dan MCA sentiasa menunjukkan sokongan kepada MN. Sebelum ini, PAS mengesahkan Parti Islam itu mendaftar dalam Perikatan Nasional PN dan bersama-sama Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu untuk mendaftarkan gabungan berkenaan. Pada Ahad, Zahid yang juga pengerusi Barisan Nasional BN turut mengesahkan MIC juga menyertai PN.